Aku Tadi tunggu berusaha. flag lah macam biasa. Okay, aku record ni lah. Dah record dulu. Biarlah kau masih kat TV. TV malah otak kan TV. Tau satu. Stop eh, stop, stop, stop. Eh, down, satu. Okay lah. Buat apa weh, bongka? Ayuh mana? Boleh aku, boleh aku. Eh, tak sampah, tak sampah, tak sampah. Okay, bas satu ni. Kagu, kagu. Tak sampah, tak sampah. Balik, balik. Clear tu. Stop satu. Ada aim? Ada, kita tengok je, terlampar. Terlampar mati kan? Tak gagu. Eh, satu terlampar, aim. Pantat dekat kau. Dah siap, satu lagi kau. Mana aku tahu? Kereta polis, kereta polis. Haren. Biasa bagi dia lari. Boleh tak boleh? Ada kanan. Eh boleh aku? Nampak boleh. Ada free ya. Flag dog, bapak. Flag, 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 flag. Flag taken. Flag lu kat kau eh. Kanan. Dah ya, kami, kami. Kami, kami. Tak ada. Ada, ada orang. Lama. Kiri ya, kiri. Eh, muka. Kat tangga, dah. Flag dah. Dia aku low, Ma. Dia ambil via aim. Kenapa tu? Babi tu. Kenapa tu? Free. Ini celah tu lah, siap dah. Jangan keluar, jangan keluar, jangan keluar muka. Kat mana? The free light dog. Dalam tu satu. Dalam tu satu. Down. Ada klemo tu bawah Mary tu. Satu kiri top, satu kiri. Eddie tu letak tu. Down. Weh kan. Tor, tor dua, tor dua, flag, flag, flag. Satu kita, satu kat atas kereta polis lah, kereta polis, kereta polis. Kereta polis, kereta polis. Van, van, van. Alah, di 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 pri. Alah, baru tangkap. Datang, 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 kiri mah, kiri mah. Oh, kiri mah. Ampus aku. Tuh, satu. Lebih gamai resto. Mungkin teratus, mimpus. Boleh satu. Kiri mah, gamai siap. Di sana. Kau nak tengok tu, kau tengok dari report. Dari tiang telefon lah. Alah, dekat kapak kan, kapak, kapak, kapak. Kapak dekat van tu kan, ada tu. Ah, ada. Dekat tembok ni. Joli ni nak haram sih lah, main kori. Ada lagi, kapak lagi satu. Aku dengar dia reload je. Dah mati. Babi sebelah aku. Stop, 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 stop.
toh. Bapak kau lady. Dia free, dia free. Stop free. Biar biar datang. Dia dengar klemong kau tu. Biar dia biar apa tu. Dia gas tu. Tau satu lagi. Dia dah ada ni. Budak tadi, budak. Baik. Mama, mama, mama. Tau. Ah, stop lagi. Serik, waduh dia stop tu. Oh, tak ada. Tak ada, tak ada. Medic up. Stop. Kita kena gas tak kita, tak kita. Jangan main di bawah eh, mana? Stop kita situ eh. Oh. Aku aku kau flat dulu. Bawah sampai ada bawah. Ada ini, ada ini. Kau jangan main di bawah. Kita. Kita main di bawah, kita main di bottom. Push eh. Kau kena gas. Kanan, kanan dapat, kanan dapat. Datang, Im. Oh, dah. Eh, mi, flag, flag, flag. Kago, kago, kago. Tu, tu, tu. Dah, dah. Kapak tu, kami. Ah. Eh, stop, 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 stop. Flag, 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 flag. Let's talk satu lagi lah. Dia duduk dalam, dia di camp. Allah. Mastok, mastok. Dalam, dalam apa? Diam, kiri diam. Mary ada klemong lah. Mary ada klemong. Klemong aku gila. Bantu tu. Dulu klemong. Limpon. Limpon. Baru lah. Top. Top. Top dia. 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 Kita tak claim kat dia mah? Dah ada yang mati lah. Tak tahu. Mari bawah. Eh, Mary. Di. Di dua. Di dua. Kanan. Kanan. I'm trying to light black. I did the dua lagi. Kat kau dua. Apot. Dah ada ni. Dah ada lobby terbelun dengan aku. Free light dog. Datang ke? Tak ada. Ah, datang, datang. Patah balik, patah balik. Stop, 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 hilang. Mari bawah tu. Mari bawah, ada klemo. Ada klemo, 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 klemo. Tahu, tahu. Ada bodoh Yim. Kimak Yim. Ada pun tak Yim. Ada koyak. Ah, ha, ingat orang bodoh. Wei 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 wei, depan kau Yim. Dah dah dah. Ambil mati kat sini ah. Mari kita tu. Mana mana? Eh dekat tebing, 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 tebing Didi, tebing Didi. Tebing Didi ah. Flip, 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 flip. Bang tu eh. Pergi tapak. Mana? Dah dah. Buang weapon kau bodoh Syah.
ada. Bak tu. Ada top. Top kami. Dua eh. Aku dengar. Tebing, tebing Didi, tebing Didi. Tebing Didi eh. L ada klemo, L ada klemo. Okay, bottom satu. Bodor tak klemo. Ya, aku gas. Betul tak? Bawa. Betul. Top satu eh. Lagi satu top. Kami. Masuk aim. Ya. Kau ada lagi. Mampu tak. Eh, Didi satu. Kami. Satu. Dua Didi. Eh, ada klemo. Apa? Mary klemo. Mary klemo. Dah risau kami. Ingat dia power. Stop. Tak ada ke? Kanan. Ada, Ma. Kanan kau, Ma. Tolong. Dua. Dalam ustaz. Baik.